semua, welcome back to my YouTube channel again. Jadi hari ini Kai akan buat satu video tentang buku Candy Jam yang special, iaitu semua fan Candy Jam ataupun kepaksa sepatut ada buku satu ni, iaitu tada, this is the book Cass Candy Collector's Editor. Setiap fan Candy Jam ataupun Gepastar sepatut ada buku ni lah. Korang kena collect satu. First kali kena minta maaf sebab buku ni dalam BI tau. Sebab masa tu, saya beli dekat popular tu ada yang BI je. Masa tu memang nak beli cepat-cepat. Sebab apa? Ha, ni kan bagi tahu sebab apa. Korang tahu sini apa? Candy Series 5th Anniversary. Jadi, masa tu memang serius nak beli cepat-cepat sebab buku ni memang limited. Tetapi dia masih ada jual dekat Shopee. Kan dia letak link dekat bawah, korang boleh klik. So korang pergi beli ni, macam berbaloi juga beli buku ni. Walaupun dia bukan buku cerita komik tau, dia tentang watak-watak dalam Candy series tu ada dekat dalam buku ni. Kesemua watak dia. Best lah kan, kalau kita cek buku-buku Candy Jam sebelum-sebelum ni, kita boleh rujuk buku ni. So harga dia, saya rasa dah murah, maybe dalam RM11 or RM10, saya tak pasti. Tapi masa saya beli ni kat popular RM13. Dekat Sarawak dia mahal sikit. Oh, best ke tengok. Dia macam bukan review kot. Saya rasa macam reaction ataupun saya nak promote buku ni. Tak apa, walaupun dalam BI nanti saya akan tolong translate untuk korang semua. Korang semua jangan lupa untuk like dan juga subscribe. Kat sini, sini. Okay, like ataupun subscribe. Like dan juga subscribe channel Kai dan juga turn on the notification. Sebelum tu, Kai nak bagi tahu korang sesuatu. Saya ambil Kai punya phone. So, Kai nak bagi tahu korang sesuatu. And then, apa satu lagi yang Kai macam rasa sangat-sangat happy, iaitu Pak Stars, dia tweet balik dekat Twitter tu. Dia kata, this the latest print series, this the best cover so far. Dan ini bermaksud dia setuju. Mari kita sambung balik. Kai nak bagi tahu tentang buku ni, apa yang special sangat. Sempena anniversary yang kelima Candy series ni, dia buat satu buku ni yang tunjuk semua watak dan juga perwatakan setiap watak tu. Bukan itu sahaja, dia ada bagi tahu satu benda yang Kai memang minat sangat dalam buku ni. Sangat seronok, iaitu dia ada bagi tahu kisah silam pertemuan Johnny, Mia dan juga Emilia. Mesti korang tertanya juga kan, macam mana Johnny, Mia, Emilia ni boleh jadi rapat? Bagaimana permulaan kisah mereka ni? Ni set komik dia nampak kat sini. Dia ada bagi tahu, ya Allah, korang patutlah beli ni. Ini ialah Abang Julian Comel tau di masa kecil. So ini contoh dia, Kai nak tunjuk Johnny lah. Seperti ini dia bagi tahu, okay. Dia akan bagi satu chart ini. Okay, ini Johnny. Johnny kan suka makan kan. Tetapi sekarang dia dah pandai masak tau. Dulu dia tak pandai masak. Okay, semua orang nak elak nak makan makanan dia. So korang kena hati-hati. Tetapi sekarang tak perlu lagi, dia memang dah pandai masak. Dia ada bagi tahu macam bila birthday Johnny. Johnny lahir pada bulan November. Lepas tu dia siap ada bagi tahu tinggi watak tu. Dia ada bagi tahu jenis darah pun ada. Wow. Okay, Johnny 130 cm. Lepas tu dia ada bagi tahu apa kekuatan Johnny, apa kelemahan dia, apa makanan kesukaan Johnny, apa makanan yang dia benci. Semua ada bagi tahu. Bukan untuk watak Johnny tapi semua watak. Dia ada bagi tahu sedikit-sedikit komik-komik kat sini. Okay, kita nak tunjuk banyak. Di sini je. Rasa korang dah tahu dah apa role model untuk Johnny. Cuba korang teka dulu. Kaya bagi korang 5 saat. Okay, saman. Role model maksudnya macam artis yang dia suka, yang dia jadikan inspirasi untuk diri dia, iaitu Monster Ranger ataupun Ranger Bumi. Saya ada Monster Ranger dan Ranger Bumi. Kaya rasa benda yang sama. Cuma Monster Ranger dalam BI, Ranger Bumi dalam BN. But buku ni, Kai ada dua saja buku yang Candy series dalam BI. Satu tu kakak Kai beli, tapi dia tak baca. Benda yang ni je lah. Watak sampingan pun, sekecil-kecil watak tu semua dia ada bagi tahu. Contohnya adik Alex main ni, nampak? Sana best lah korang dapat explore setiap watak dalam Candy series ni. Ok,
Okay, ini ada satu ni guys suka, iaitu fan poll result. Yang pertama sekali, okay, bagi tuan, okay, rasa korang pun boleh judge sendirilah. Apa antara Candy Jam ni, Mia, Jolie dan juga Emilia, mana satu yang paling korang suka, banyak orang suka dan juga yang paling popular? Yang pertama sekali Mia, kedua Emilia dan ketiga Jolie. Yang tu yang dekat sini. So ada banyak soal, contohnya macam the most handsome cast, yang paling takut pun ada, yang paling malas pun ada. Tapi kan, kan nak bagi tahu, ada beberapa watak yang dalam BM dan juga BI dia lain tau nama dia. Seperti dalam BM dia Norman Dean dan BI dia Richard. Kalau kasi nak korang boleh bagi tahu. And then satu lagi iaitu Corey. Ni Corey, dia dalam BI kan, Corey. Tetapi dalam BM dia lah Daniel. Kalau korang memang betul-betul suka BM, korang kena ambil ialah BM saja. Jangan nak campur-campur dengan BI, nanti korang confuse pula sebab nama dia lain-lain. So korang beginilah untuk tahu macam mana mereka bertiga ni, Candy Jam, dapat jumpa dan jadi kawan. Dekat belakang sekali dia ada bagi tahu. So yeah. Okay, so itu sahaja. Korang semua minta maaf kalau ada apa-apa kurang untuk video Kai sebelum-sebelum ini. Harap korang semua satisfied with this video. Minta maaf kalau video ni macam ringkas. Jangan lupa untuk like video ni dan juga subscribe, okay? The road to 1K subscriber. Thank you semua. Bye. Terima kasih.